Ini adalah satu tindakan yang sangat terpuji dan wajib disokong oleh semua pihak. Ini juga bukti bahawa kerajaan yang dikatakan dikepalai oleh geng liberal PKR dan DAP ini lebih lantang memperjuangkan nasib Palestin kalau nak dibandingkan dengan bekas pemimpin yang kononnya lantang pada Israel dan kerjanya zikir Melayu malas je yang membenarkan kapal Israel berlabuh di negara kita pada 2022. Alasannya kononnya harapan usaha damai Palestin dan Israel. Memalukan sungguh. Apapun, hiraukan dia dan mari kita bagi sokongan padu pada Datuk Seri Anwar Ibrahim dan Anthony Locke. Kongsikan video ini kalau anda bersetuju.